اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد kutiba alayhi man tawallahu fa annahu yudhilluhu ila sa'ir ayat 3 dan 4 surah al-hajj dan ada di antara manusia yang membantah akan perkara-perkara yang berbohong dengan Allah dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan dan ia menurut tiap-tiap syaitan yang telah sebakti dengan kejahatan dengar macam ni, ni. kalau orang pehel maknanya pehel bahasa Arab pehel bahasa Melayu cukup tapi berhajak kepada huraian Nah, hurai sebab Allah Ta'ala firman di sini dengan secara umumnya Ada di antara manusia orang yang menetai agama Allah Ataupun duk kata kepada Allah Benar hak buka-buka Dengan tidak ada alasan Dan benar hak dia sebut saat ini Membawa kepada rusaknya hidup dia Dan dunia akhirat dia serta satu lagi iaitu dia selalunya turuk syaitan. Turuk hawa nafsu dan sebati maknanya kelomklun, gapo hok dia dok buat, dok kecek tu adalah sama dengan kehendak syaitan yang dirje. Nota kaki pimpinan Ar-Rahman 1 008 Ya'ni walaupun Allah Taala telah menerangkan tentang kedatangan hari kiamat dan peristiwa-peristiwa yang akan berlaku padanya tetapi ada juga manusia yang tetap mengingkarinya dan tidak berdasarkan sebarang bukti dan ia pula menurut ketua-ketua yang kufur ingkar yang menyesatkannya. Dalam tafsir ayat katanya di sini terutamanya ayat ni turun sebabnya ada seorang pembesar Mekah namanya An-Nadhar Al bin Al-Harith dan semua manusia-manusia yang pasang supa dengan dia. Hak pasal menetai Allah Taala menganying kepada nabi ni boleh katakan semua. Semua ada dok depan nabi ataupun dok belakang nabi. Jadi mengupak kata ciri-ciri hina Krop tuan. Ni Allah Ta'ala tak ada sebut nama dia. Tapi sifat dia ni Allah Ta'ala sebut. Apatah lagi pembesar-pembesar Quraish. Pembesar Mekah. Pembesar, pembesar, pembesar Madinah. Apa saya munafik dan sebagainya. Walaupun ayat ni, apa ni surah ni diturunkan di Madinah. Suratul Hajj turun di Madinah. Tapi cium yung. Cerita ni bukan arti benda tu duk berlaku di Madinah saja dak bahkan orang hok duduk di Mekah pun ada juga kiokong dengan perkara-perkara yang berlaku terhadap nabi masa nabi duduk di Madinah alhamdulillah cerita-cerita yang ada di dalam Quran ni Allah Taala gambar kepada kita supaya kita dapat melihat benar hak sebenar Berlaku di atas muka dunia ni, manusia yang dia panggil watak tu lah. Ya. Tua lakon, tua lakon tu lah. Kalau pasal jahat, jahat. Sapakah hari kiamat. Kalau pasal yang jadi katung, katung. Sapakah hari kiamat. Kalau jadi peraik, lah, lah. Sapakah hari kiamat. Cuba kita gambar lagu tu, barulah kita pehe air eh, manusia duduk di atas muka dunia ada apa sahih baik ada jahat ada pertengahan ada nakal ada munafik ada ada belaka apa tu kita nak suluh kita kita setakat mana kita siapa dan kita nak gig mana barulah kita faham katanya kita sebenarnya siapakah aku barulah kita boleh wayak. Dan memang tiap-tiap orang dia tahu diri dia jadi siapa. Tiap-tiap orang dia boleh jawab kepada diri dia sendiri, aku ni hak sebenar siapa? Kalaulah Quran Allah Taala royak banyak-banyak bukhon tu la khon hak, <coughs> hak penting-penting maka tak terlepas manusia daripada orang yang Allah Taala royak sifat dia di dalam Quran somsom besar iaitu nya Firaun, Qarun, ha ni hak sebut-sebut nama. Abu Lahab dan lain-lain lagi walaupun duduk di masa berlainan. Abu Lahab di zaman Nabi, nah Nabi Muhammad. Qarun duduk zaman Nabi Musa, Firaun zaman Nabi Musa. Atau pembesar-pembesar yang dikatakan al malak al malak al-mala' maknanya orang gedebe, orang apa sain muan chun hok lemuh-lemuh duduk dengan dia belaka ikut dia royak gapo-gapo orang pakak dengar belaka ni dia panggil al malak yang ada pada setiap masa setiap tempat tu hai di dalam al-Quran apa pok dia pasal pasal itu pula duduk di Madinah Nabi siapa mula-mula di Madinah timunya orang munafik daripada munafik tu siapakah hari ini, yud ya Mari sampai ke akhir dunia pun ada sifat munafik. Masya-Allah. Tu hai pun royak. Dalam ayat yang keempat iaitu nya kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudhillu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Yang telah ditetapkan kepada tiap-tiap syaitan itu. Syaitan ni termasuknya syaitan hak betul-betul syaitan dan termasuknya manusia yang pasang berupa syaitan jin yang berupa syaitan tu ha kata no? bahawa sesiapa yang berketuakan dia siapa-siapa yang ambil syaitan dan ambil orang hak pasang sesak jadi apa orang orang yang menjadi sebab boleh apa? nak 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 sebut Tua samkan nak jadi orang ni sesak, bodoh, kena supik telinga. Siapa-siapa yang ambil dia Ning sebagai ketua, Tuhan katanya, maka sesungguhnya ia akan menyesakkanmu dan memimpinmu kepada azabnya aku. Allah, ayat ni lah, beri kepada kita nak jadi kita semua ni cerdik. Orang Islam semua kena cerdik. Kena bijak. Dalam masa bijak cerdik pun kena duk tipu lagi ni. Kena duk tipu kepada orang-orang kafe utama sekali. Orang kafe dia wang pen pandai di atas muka dunia. Go to, go ni, go to, go Terutamanya kena tipu kepada Yahudi, Kristian, orang-orang yang akatik dengan Islam, dengan orang-orang orang Islam. Ya, orang pen, orang pen, dia wang pen kau tu wang pen guna din nak tipu orang-orang Islam apa tah lagi kita kena ingat sokmo katanya dalam tubuh kita ni adanya nafsu nafsu hok pasal suruh kita buat benda jahat di luar tubuh kita iaitu nya syaitan patut jadi masuk molek selalu dah orang kafe Syaitan nafsu dunia Lepas tu ikutlah kita nak kiyah dengan gapo-gapo masuk tem-tem dalam ayat ni. Orang hak pasal turuk ketua ataupun pemimpin yang sesat ataupun turuk hawa nafsu dia yang membawa kepada rusak hidup dia. Ingat katanya ila azabis sa'ir iaitu nya bawa kepada azab neraka. Masya-Allah. Ni keadaan hidup manusia tak lepas daripada benda ni yang tu hayrat. Sebab tu daripada dua ayat ni kita nampak jelas bahawa semua apa yang disebut di dalam Quran ni iaitu nya untuk jadi pengajar kepada kita dan kita kena berdasar kepada benda hak benar. Benda hak benar. Jangan ambil benda apa pasal kelabu-kelabu, salah, tak kena. Kita tahu katanya benda tu tak kena. Tapi kita duk turuk juga. Dok tahu katanya benda tu tak molek. Tapi duk amal juga. Ha, nah, ini tak berdasar kepada ilmu yang sahih. Nah, iaitu nya man yujadilu fillahi bighairi ilmin ilmin di sini iaitu nya ilmun sahih iaitu nya ilmu yang betul yang benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah raya di dalam nya, Qulil haqqu min rabbik Katakanlah Al haqqu min rabbik Kebenarnya datanya daripada Tuhemung Masya Allah Tuhemung yang nak jadi kita Duk di atas kebenaran. Sebab tu orang-orang Islam semua Seluruh dunia Tak ada kira kecek bahasa apa sekalipun Kena wiriti Qur'an Kena baca, kena faham makna, kena ngaji tafsir. Kena makan dengan Al-Quran ni jadi cara hidup yang sebakti. Sebakti maknanya kelom-kelun. Tak boleh nak pergi buah dah. Cara hidup orang Islam dengan Al-Quran So lagi, iaitunya, kena pergi dengan ajaran Nabi mengikut penerengi para ulama. Hak oh, ni kita jangan lupa dah karae hadith dan ajaran ulama semua ni kita kena berpandu kepada ulama-ulama kena baca kena teliti molek gapoh ulama cerita rayak sesah alhamdulillah salah seorang sahabat radhiyallahu anhum kalau saya tak silap dah di antara Abdullah bin Mas'ud dengan Abdullah bin Umar dua tu tapi cerita dua Abdullah ni salah seorang daripada dia apa? Dia kata, dia katanya walau taraktum sunnat nabiyikum la dalaltum. Jika kamu tinggal sunnah nabi kamu, nescaya kamu sesat. Kalau tak silap saya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia kata perkataan ini. Sebab dia keceknya Hadis panjang dia kecek dia sana kepada nabi semua. Lalu itulah dia sebut walau taraktum sunnat nabiyikum la dalaltum. Jika kamu tinggal sunnah nabi kamu, nescaya kamu sesat. Jadi kita gamalah katanya atas di atas muka dunia dalam hidup kita ni Neng cuang ayu kita daripada lahir sapaka kita mati. Kita kena berpandu kalau pesan ugamu na. Pesan cara hidup kita apa kita nak gapo lagi. Hak saya nak wayaknya kita kena berpandu kepada ajaran ugamu yang melalui Quran dengan sunnah Nabi. Patu Hak lain pada tu kita kena berpandu dengan Hak ni kita nak makan, nak minum, nak kerja, nak bini, nak belaki, nak boleh hanuk. Nak sebar, nak sangsan, sang -san, go tu, wak go tu, wak go ni dengan orang tu. Tak ada kira dengan siapa-siapa saja orang Islam, dia kena berpandu kepada dua tugu ni. Barulah orang tu dia tak sesak. Orang dia tak ada hak mana-mana ataupun tinggal kedua-dua. Cikak ni. Sesaklah orang tu. Lepas tu Nabi pun dia jindian juga. Kalau saya tak layak apa kita tahu ni. Nabi berkhutbah di pada Arafah. Pada hari Hajjatul Wada' Nabi sebut katanya aku tinggal kepada kamu dua perkara. Kamu tidak akan sesak selama mana kamu berpegang dengan dua perkara ni iaitu kitab Allah wa sunnati. Kitab Allah dan sunnah aku. Jadi hak nabi besar tu adalah benda-benda penting belaka menjadi kewajipan kita tiap-tiap orang okay? kena jadi bersungguh dalam ha untuk kita nak pergi faham sebuah Quran ni Allah ya bukan mudah deh bukan mudah tapi bukan arti katanya terlalu payah siapa kau tak leh kita pergi faham untuk kita faham kena usaha sokmo ngaji sokmo orang-orang hak ada ilmu kena sabar kena royak dan tidak ada siapa di atas muka dunia ni tafsir Quran eh, crop 100% tak ada kita kena tak lagi tu tak ada siapa tafsir Quran cukup 100% mengikut kehendak Allah taala sebab itulah ulama-ulama dia tafsir Quran mengikut apa yang ada ilmu dengan mereka mereka tulis tulis hurai royak sa so -so, tu pun memong ataupun benda-benda yang yang tidak tidak tersebut di dalam tafsir ni boleh jadi tersebut di dalam tafsir tu tersebut dalam tafsir ni ha nah, begitulah kita nanti kita hanya mengaji benda-benda hak jadi fardu ain benda-benda hak wajib ke atas diri kita kita kena pakak mengaji kalau boleh lagi saya nak sena dah tiap-tiap hari kena ada ilmu-ilmu baru update kepada kita ni So ayat, dua ayat, dua tiga hadis. Boleh katakan semua tiap-tiap hari kita kena tambah lagi tu. Ni kalau kita kecek reng pasal nayak hak agama, apatah lagi benda cara hidup kita yang orang pakak duduk patna semua Nak jadi manusia ni dah dengan semasa kemajuan dan sebagainya. Tapi hakikat yang sebenar kita nak bawa diri kita untuk menuju kepada alam selepas daripada kita mati. Nak we selamat dunia selamat, akhirat pun kita selamat. Nah, dunia yang kita hidup ni, ya skoda ni. Bukan artis skoda kata tentang tak maju, tapi hidup di dunia, ni lah hidup cara dia. Orang okay, dulu dia hidup dah, dia mati dah. Kita hidup lah ni, kita hidup satu hari kita kena mati. Anak cucu kita sikit lagi pun lebih maju daripada kita lagi. Tak ada kena langlecai katanya, anak cucu kita macam mana masa depan nak hidup lagu mana kita kena royak katanya hidup pokok pok dia ha dunia lah lebih maju daripada kita dengan teknologi dengan cara hidup lepas tu maksiat pun ya kau banyak nah maksiat kau banyak fahsyat mungkar kau sari kau banyak orang tak ada amanah kau banyak dunia yang akan berlaku sebab semua ni adalah tanda-tanda nak pergi kepada hari kiamat belaka. Tak sedar harap sangatlah kepada kebaik ke dunia. Kita pakat kena-kena bina diri kita sendiri, bina keluarga dan pakat-pakat bina ummah. Nah, pakat, -pakat bina ummah supaya orang pakat maju, pakat celak mata belaka dengan Islam dan bawa cara hidup boleh betul dengan ajaran yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekadar itulah nah dua ayat untuk Pagi hari ini walaupun kali yang kedua ni saya baca ayat ni insyaallah akan menjadi manfaat dan hidayah kepada kita semua wallahu a'lam wasallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh